Alhamdulillah, tahun ini kita dapat meraihkan Aidilfitri ketika negara telah fasa peralihan ke endemik. Warga perkhidmatan awam diingatkan untuk terus mengamalkan kawalan kendiri bagi kelangsungan penyampaian perkhidmatan awam dan kejayaan bersama. Kepada yang bertugas, laksanakan tanggungjawab dengan penuh amanah. Sentiasa bersedia memberikan perkhidmatan terbaik dan berpaksikan rakyat. Saya pada kesempatan ini ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh umat Islam walau di mana jua anda berada. Kita, keluarga perkhidmatan awam, keluarga Malaysia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.